3, 2, 1, go. O, 67. B, 6. I, 29. O, 70. B, 9. B, 14. N, 36. B, 7. I, 23. N, 31. I, 20. G, 55. O, 71. O, 62. O, 64. N, 44. B, 2. I, 19. N, 35. N, 41. N, 42. O, 65. B, 13. G, 52. O, 73. O, 66. G, 58. B, 4. G, 56. I, 17. O, 75. O, 63. I, 16. G, 46. I, 25. G, 51. I, 21. O, 68. G, 49. O, 72. I, 30. O, 61. I, 22. B, 11. N, 32. I, 28. B, 1. N, 43.